Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله اللهم صل وسلم وبارك وانعم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون وقد قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang beriman sekalian, alhamdulillah, bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang begitu banyak nikmat-nikmat yang kita terima dan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak kecuali nikmat yang kita minta ataupun nikmat yang tidak kita minta. Bertakwalah pada Allah Subhanahu wa taala. Bertakwalah pada Allah Subhanahu wa taala di mana kamu berada, dengan menunaikan kewajipan dan meninggalkan kejahatan atau kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita akan selamat di dunia, lebih-lebih lagi di hari akhirat nanti. Mimbar Jumaat pada hari ini, sejarah ringkas Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara sahabat Rasulullah yang kita terkenal juga iaitu Umar bin Khattab, yang mana kita kenal dia seorang yang syadid, orang bekai, orang gasai, orang garang dan ditakuti oleh kafir musyrikin Mekah bila dia Islam. Dan sebelum dia Islam, dia sangat-sangat memusuhi Rasulullah, sangat-sangat benci kepada Rasulullah, sehingga di mana dia berjumpa, dia akan bunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada tahun yang ke-6 kenabian, Umar bin Khattab pada masa itu berumur 26 tahun. Memeluk Islamlah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yang mana paling kasih pada Rasulullah, yang sebelum itu sangat benci pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat hidupnya ada berbagai-bagai riwayat yang bersalah-salahan. Di antara riwayat Islamnya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yaitu pada satu hari Umar bin Khattab bersama dengan sebilah pedang, dia bawa pedang berjalan kepada dalam Mekah mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu tu ditanya oleh seorang laki-laki, "Ya Umar, ila aina tadhhab? Madza sataf'al?" Wahai Umar, ke mana engkau mau pergi dan apakah yang mau kamu tunaikan? Maka Umar menjawab, kata, "Aku akan mencari, aku sedang mencari Muhammad dan aku akan membunuh dia." Allahu Akbar.
seorang yang begitu tubuh besar, garek, baikai dan pongoh, terkenal Umar bin Khattab dengan berakhlak demikian. Maka seorang itu berkata, wahai Umar, kalau kamu bunuhnya Muhammad, maka Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib tak akan tinggal kamu juga akan mati. Jawab seorang lelaki, wahai Umar, mu tahu ke tak, apakah berlaku kepada adik kamu dan adik ipar kamu? Kedua-dua itu telah mengikut dan menurut agama Muhammad. Dia tidak panggil Nabi Muhammad atau Rasulullah. Dengan itu, dengan marahnya Umar bin Khattab, selalulah pergi kepada rumah adik dan adik iparnya. Di situ mendengar Umar bin Khattab, dia dengar bacaan adik dan adik ipar dia. Bersama adik dan adik ipar dia seorang sahabat yang bernama Khabbab. Bila Khabbab mendengar Umar bin Khattab mari kerana takut pada dia, selalu Khabbab pun bersembunyi dalam rumah adik ipar Umar tadi. Lalu Umar mengatakan, apa yang kamu bacakan tadi, keluarkan kepada aku. Maka adik ipar yang menjawab, kata, tidak ada apa-apa bacaan kecuali kami kecek berunding berbual begitu saja. Menjadikan Umar bin Khattab makin marah, makin gasai terhadap adik ipar, hingga dia pukul adik ipar. Beberapa kali pukul hingga adik perempuan dia tubik mari tehek. Juga adik ipar, adik sendiri juga kena pukul oleh Umar bin Khattab. Kata adik ipar dan adik sendiri, bagaimana wahai Umar, kalau agama yang betul adalah agama yang selain daripada agama kamu, yaitu agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila terdengar perkataan lagu ni, Umar bin Khattab terdiam. Lalu dia minta, apakah yang bersama kamu? Lambaran tulisan apa yang bersama kamu, keluarkan kepada aku. Adik dia tak mau keluar, tak mau mengeluarkan benda itu. Akhirnya keluarkan lambaran yang dibacakan oleh adik dan adik ipar yang bersama Khabbab. Bila Umar tengok lambaran itu, maka tertulislah di lambaran tadi, Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula, hingga sampai di ayat innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Al-Quran yang turun oleh Allah SWT kepada Nabi Muhammad yang dibaca oleh adik ipar Umar tadi. Bila Umar melihat lambaran itu, Umar orang Arab dan Quran adalah bahasa Arab, selalu Umar pun faham apa yang tercatat dalam lambaran yang mana surah Taha tadi, menyebabkan Umar terdiam. Lalu Umar mengatakan, di manakah Muhammad? Tunjukkan kepadaku. Bila perkataan ini didengar oleh Khabbab yang tersembunyi dalam rumah adik ipar Umar tadi, lalu keluarlah Khabbab mengatakan, abshir ya Umar, gembira, khabar gembiralah bagi kamu wahai Umar, mudah-mudahan kamu akan menerima Islam, termasuk doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berdoa supaya Allah Taala memasukkan Islam Umar bin Khattab atau Amr bin Hisham. Maka Khabbab mengatakan, mudah-mudahan ini adalah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu Umar bin Khattab mengatakan lagi, tunjukkan, khabarkan di manakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka beritahu pada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, mengatakan Rasulullah duduk di Baitul Arqam yang berdekat dengan Bukit Sofan ni. Umar pun selalulah pergi cari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan tidak ada siapa yang tahu mengatakan Umar mau menerima Islam.
Sidang Jumaat yang beriman sekalian, apakah terjadi bila Umar bin Khattab sampai di Baitul Arqam, lalu ketuk pintu supaya dibukakan pintu kepadanya. Salah seorang sahabat pergi membukakan pintu, beritahu kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, Umar, ya Rasulullah, Umar mari wahai Rasulullah." Rasulullah suruh buka pintu, masuklah Umar. Bila Umar masuk menjumpa Rasulullah, lalu dia pelagakan lutut dengan Rasulullah, lalu Rasulullah pegang baju dia, "Aslim ya Umar." Nabi kata, "Islamlah kamu wahai Umar." Lalu Umar mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah," atau "wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Allahu Akbar. Bila terdengar sahabat-sahabat yang berada bersama Rasulullah terdengar ucapan syahadah bagi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, lalu sahabat-sahabat yang beramai-ramai ada di situ mengucap takbir Allahu Akbar, hingga suara itu kedengaran kepada kedai-kedai yang berada berhampiran dengan Baitul Arqam. Lalu Umar mengatakan, "Ya Rasulullah, awalasna ala haqq?" Tidakkah kami berada di atas yang benar, yang betul? Maka Rasulullah jawab, "Ya." Ya. Lalu Rasulullah SAW membuatkan dua saf, dua barisan yang mana dikepalai satu baris oleh Hamzah bin Abdul Muttalib, pak saudara Nabi, dan satu baris lagi diketuai oleh Umar bin Khattab. Sejak disitulah dapat gelaran dari Rasulullah SAW Al-Faruq. Sidang Jumaat yang beriman sekalian, itu Umar bin Khattab, segara-gara sebaik-baik orang, sebenci-benci bagi dia adalah Rasulullah SAW. Tetapi bila Umar bin Khattab memeluk agama Islam, lalu tanya, "Ya Rasulullah, tidakkah kita berada di atas kebenaran?" Jawab Rasulullah, "Ya." Lalu digelarkan Umar bin Khattab Al-Faruq, yang membeza di antara al-haq dan al-batil. Sidang Jumaat yang beriman sekalian, bila Allah SWT mau hidayatkan kepada siapa, maka senanglah orang itu menerima Islam. Tetapi sekiranya orang itu tidak mau kepada Islam, tidak mau memahami Islam, walaupun sudah Islam tapi tidak mau memahami Islam, maka susah orang saat ini akan mengerti agama Islam. Sahabat radhiyallahu anhum ajma'in yang beramai-ramai mereka mempelajari Islam daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulur kembali sedikit sejarah tadi. Sebelum pada itu, Umar bin Khattab nampak Rasulullah SAW jalan pergi kepada masjid. Umar cepat-cepat turut Rasulullah, nak menyakiti kepada Rasulullah SAW. Dia nampak Rasulullah menuju pada Masjid Al-Haram, lalu dia turut. Apabila sampai, Rasulullah duduk di dalam solat. Nabi duduk semaya. Di semaya situ Umar bin Khattab mula-mula dia dengar Quran daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ini? Ini adalah perkataan syair. Sebab moleknya susun ni, kalimah-kalimah susun ni Al-Quran ada comel, cantik, molek sangat. Lalu Umar mengatakan ini adalah perkataan syair. Turun ayat wa ma huwa biqauli syair. Bukan perkataan penyair. Boleh dengar lagu tu dia tadi perkataan kahin adalah tukang ujung. Turun pula ayat wa ma huwa biqauli kahin. Bukan perkataan kahin, bukan tukang ujung, datuk pamoh dan sebagainya. Itu titik permulaan yang Umar mendengar Quran berasa tertarik hingga membawa pada Umar bin Khattab memeluk agama Islam. Sidang Jumaat yang beriman sekalian, itu Umar bin Khattab memeluk agama Islam daripada benci pada Rasulullah kepada
sekasih-kasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga pada hari wafatnya Rasulullah, siapa mengatakan Rasulullah sudah wafat, maka aku akan potongkan lehernya, akan jatuh dengan pedang. Begitu lalu kasihnya Umar bin Khattab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ia memeluk agama Islam. Dan akhirnya Umar bin Khattab menjadi khalifah yang kedua. InsyaAllah akan sambung di khutbah yang kedua sikit lagi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang beriman sekalian, di antara ucapan Umar bin Khattab yang ditulis oleh ahli sejarah, yaitu hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu anfusakum qabla an tuzanu. Hisablah diri kamu sebelum kamu dihisab hari kiamat. Timbanglah diri kamu, tiliklah diri kamu berkenaan dengan amalan sebelum kamu ditilik dan ditimbang hari kiamat nanti. Kata-kata Umar ini terkenal, ditulis, dicatat oleh ahli-ahli sejarah, mengatakan Umar bin Khattab mengucapkan macam ini. Juga Umar bin Khattab ada berpesan kepada salah seorang sahabatnya, mengatakan, kamu janganlah banyak ketawa, janganlah banyak suka, janganlah banyak kelolo, kerana suka dan kelolo itu menyebabkan kamu tidak diberi kehormatan oleh masyarakat. Banyak kelolo telajak, banyak kelolo menyebabkan hati mati. Umar bin Khattab mengatakan, mudah-mudahan kita tidak termasuk orang yang mati hati. Bila matinya hati, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur, tetapi mati hati yang berada di dalam dada. Bukan mati, bukan butanya mata kepala, tetapi butanya mata hati. Maka orang itu susahlah hendak kembali kepada jalan Allah, hendak kembali kepada ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dunia dan sampai ke akhirat. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا رحمته ولا ولدا إلا أصلحته ولا شبابا إلا أصلحته ولا دعاء إلا استجبته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة